Don't forget to subscribe my channel Hangduk Mana Assalamualaikum Selamat datang lagi ke channel Hangduk Mana Mari kita dengar respon Datuk Lama Adam Terhadap KJ Apa KJ cakap? Bukan gelombang hijau Tapi tsunami tak puas hati Akan melanda Bekas pemimpin UMNO Khairi Jamudin berkata Kerajaan sekarang patut berasa bimbang Terhadap tsunami Ketidakpuasan hati Pada pilihan raya negeri Akan datang Berbanding gelombang hijau Katanya meskipun sentimen agama meningkat dalam kalangan orang Melayu namun peningkatan sokongan sokongan terhadap PM bukanlah semata-mata kerana ke kebangkitan konservatif. Okey bagi kita dengar respon atau malam dia akan dia komen macam biasa. Dia hari ini dia keluarkan kenyataan ya. bahawa sebenarnya yang kerajaan perpaduan yang perlu risaukan bukanlah gelombang hijau tetapi hmm. gelombang rakyat yang tidak berpuas hati kepada kerajaan perpaduan kerajaan Malaysia Madani hari ini. Ya. Saya bersetuju dengan pandangan beliau. Eh? apa yang dia cakap itu ada asas. Ha. tetapi memang kita tak boleh nafikan juga. Gelombang hijau PAS ni juga memainkan peranan. Eh kita tak nafikan hari ni apa yang PAS bawa undi PAS masuk syurga, undi PH, undi BN masuk neraka. Ada orang Melayu yang eh cetik ilmu agama dia ni percaya. Eh ada Jangan kita nafikan tu Ada Dan uh, Tidak dinafikan apa yang Wabi Kari Jamaluddin Contohnya lah eh, Tentang kebarang kan? Eh, kita kita kena nafik Kita tak boleh nafikan Akibat daripada Peninggalan Muhyiddin Hutang-hutang yang ditinggalkan Muhyiddin Hutang-hutang yang ditinggalkan oleh Mahathir dulu Hutang kita berlipat dua kali ganda Lebih lagi daripada dua kali ganda Daripada 686.8 bilion 2017 hujung hari ni sudah 1.5 trilion. So kita macam YB YB Rafizi cakap, reserve kita pun dah tak ada banyak. Itu sebab nak nak lakukan apa yang dipanggil sebagai uh, intervention ataupun campur tangan. Eh, kita nak beli ringgit. Di mana datang modalnya? Kita mewarisi sebuah kerajaan yang sakit. Siapa juga yang menjadi kerajaan Selepas negara ini dirosakkan, diranapkan oleh Mahathir dan Muhyiddin Bukan satu kerja yang mudah Bukan satu kerja yang mudah eh? Malah antara sebab kita ditolak dalam pilihan raya yang lepas Ialah kita gagal menyelesaikan masalah-masalah ini Adalah satu kesilapan besar Selepas kita berjaya tumbangkan Muhyiddin Kita pula ambil alih pucuk pimpinan negara satu mistake besar yang dilakukan oleh kita. Sepatutnya kita insist on election. Bukan menabalkan Ismail Sabri menjadi Perdana Menteri eh, di hujung corner sebelum pilihan raya. Ini satu mistake besar. Kan? Tetapi, yalah, benda dah berlaku nak buat macam mana. Kan? Hari ini kita kena bantu PMX ini untuk pastikan dia boleh bawa masuk balik foreign direct investment kerana bila kita bawa balik foreign direct investment maka pendapatan negara kan kembali mengukuh eh? Ha? bila foreign direct investment masuk bursa saham Kuala Lumpur akan kembali mengukuh bila dia bawa masuk, dia bawa mata wang negara masing-masing Sampai ke Malaysia, dia kena tukar kepada ringgit eh? Ha? Penawar ini, Permintaan untuk ringgit akan bertambah Nilai ringgit akan mengukuh Bila nilai ringgit mengukuh, Barang-barang eh, yang kita import akan jadi lebih murah Barang-barang eh, tempatan bukan semuanya Produk itu, ingredient dia itu Datang daripada dalam negara saja Ada sebagainya daripada luar negara juga Bila barang daripada luar negara ini Menjadi lebih murah Maka produk tempatan juga akan menjadi murah eh, Ini akan membantu untuk mengurangkan inflasi Dalam jangka masa yang panjang Tidak ada shortcut eh, Untuk menyelesaikan masalah ini semua tetapi kita kena faham bahawa kita kena pastikan bahawa negara ini mempunyai kerajaan yang stabil. Kalau Haji Hadi duk umum eh sekarang ni kita akan tebuk atap. Eh Hamzah Zainuddin, Hisham semua mengumum bulan 8 ni kita akan tukar kerajaan. Pelabu-pelabu akan lari daripada negara ni. Kita tengok bila PMX jadi Perdana Menteri, Bursa saham Kuala Lumpur kembali mengukuh. Mata wang kita kembali mengukuh. Tiba-tiba bila mereka mula menggambarkan bahawa bila-bila masa kerajaan ini boleh tumbang. Bursa saham jatuh balik. Mata wang kita jatuh balik. Hancur. Yang sengsara. Yang terpaksa bayar kos lebih tinggi. Untuk barang-barang import. Rakyat. Barang tempatan pun saya tak langsung. Contohnya macam ayam. Di, di, di ternak tempatan Tapi dedaknya datang daripada Luar negara Turut akan naik eh? Hari ini kita kena faham Telur ayam pun efek juga Jadi kalau misalnya Kita tak habis asyik politik Kerajaan mana pun yang Menguasai kerajaan selepas ini eh? Mereka juga tidak akan mewarisi Sebuah kerajaan yang stabil ekonomi negara akan menjadi semakin teruk dan jiran-jiran kita seperti Indonesia yang hari ini dulu satu ketika dahulu mereka hormat kita. Mereka kagum dengan kekuatan ekonomi kita. Mereka hari ini sudah berada di hadapan kita. Berbatu lebih jauh, lebih maju berbanding dengan kita. Takkan kita nak tengok benda ni berlaku. Hari ini patut kita gunakan Datuk Seri Anwar mempunyai networking antarabangsa antara yang terkuat di kalangan calon-calon Perdana Menteri yang ada eh? kalau misalnya kita jatuhkan Datuk Seri Anwar sekarang nak gantikan dengan Muhyiddin Yassin korang nak adab lagi satu negara di lockdown lagi eh? supaya tidak ada undi tidak percaya di parlimen kalau nak benda ni berlaku silakan ikutlah cakap Papa Gomor ke eh? Atan Likas ke Zam Yahya ke atau mana-mana pihak yang sewaktu dengannya. Tak ada masalah. Eh? Kalau dengan eh menjatuhkan Datuk Seri Anwar Ibrahim ini, naiknya Muhyiddin Yassin boleh membawa pembebasan terhadap Datuk Seri Najib. Dah lama dah aku sokong. Betul lah. Pakai akal yang Allah Taala berikan pada kita. Eh, jangan ikut nafsu kita saja. Okey? Ya tular surat daripada ...Jabat Perdana Menteri mengatakan uh, bahawa Menteri Seri Susuk mendapatkan perkhidmatan pada Menteri Belanda yeah. ada yang mengatakan bahawa UMNO boleh dia nak tirikan di kita Menteri Seri Macam-macam lah dia orang ni. Kan? Eh? Kena faham. Arahan suruh letak jawatan lantikan politik tu dah lama dah tapi banyak-banyak kawan kita Seko ni tak nak letak jawatan minta maaf cakaplah lah bukan bersama dengan kita pun kan dia dengan Ismail Sabri jadi kalau bersama dengan Ismail Sabri kita pun tahulah di mana political inclination ini dari ni kan tapi tunggulah sabarlah tengoklah dulu adakah benar UMNO dia anak tirikan kan kalau selepas ini Eh? Orang UMNO juga yang dipilih sebagai pengurusi Felda. Macam mana? Anak tinggi juga. Ha. Kalau lepas ni orang Terengganu juga jadi pengurusi Felda, macam mana? Anak tinggi juga. Pakai otak lah fikir. Eh? Jangan cepat sangat emosi, jangan cepat sangat melompat. Eh? Jangan cepat sangat melompat. Ha. Okey. Kita okay, tu komen saya lah Memang lah Khairi ni cakap macam tu Sebab dia Kita tahu dia boleh Lebih berat kepada PN Rapat dengan PN Baru jumpa Muhyiddin So Kita bagi kajian Punya kumpulan kajian Perpaduan ni kita tahu Sebelum ni Susah nak ada telur Sekarang telur dah ada Banyak dekat pasaran Sebelum ni Harga ah, ayam pun Ayam pun susah nak ada Ayam pun dah ada So banyak dah kerjaan Cuba bantu Ini masalah-masalah ni Semua zaman PN dahulu Zaman mereka-mereka geng -mereka Muhyiddin Airi apa semua yang jadi pandai menteri eh, menjadi menteri dahulu. So kita mewarisi masalah masalah mereka dan kerja apa telah membantu untuk menstabilkan daripada benda yang tak ada bagi ada. So kita teruskan pun dah banyak tak ada mahal itu salah satu masalah lah. Gula pun banyak. So sekarang ni dia orang cuba memomokkan lah kita bagi rakyat-rakyat ah, penyokong masyarakat kerajaan paduan ni penyokong kerajaan harapan kita tahu banyak benda-benda yang baik yang telah dilakukan oleh kerajaan paduan. Yang terbaru ni ada pula uh, mungkin apa? Perubatan madani, boleh pergi kat klinik swasta, macam-macam lagi lah. Ah, uh, okay, Kemal itu menyokong kerajaan paduan. Dah, nah, Assalamualaikum, jumpa lagi.